bil ikhlasi wa husnul niyati fasal ataupun bahagian tentang perintah dengan melakukan keikhlasan dan juga keelokkan niat jadi tajuk yang kita akan belajar pada malam ini sebagai permulaan mukaddimah di dalam kitab azkarun nawawi yang ditulis oleh imam nawawi bahagian perintah supaya melakukan keikhlasan. Maknanya sesuatu ibadat, amalan di atas tujuan untuk mendekatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala mesti mempunyai niat yang ikhlas. Ikhlas ni apa makna khulus? Putih suci semata-mata lillahi taala. Tidak ada murad, tidak ada maksud, tidak ada tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa taala di dalam kita melakukan ibadat kepada Allah. Wa niat dan keelokkan niat. Niat tu bagi jadi comel, bagi jadi elok. Comel elok cantik ini tidak lain tidak bukan bersih semata-mata kerana Allah, bukan di atas tujuan-tujuan maksud-maksud yang lain. Fi jami'il a'malil zahirati wal khufiyati pada amalan-amalan zahir. Amalan zahir ni hak nampak teranglah. Macam kita semayang nampak Zikir baca Quran nampak Dan juga amalan-amalan yang tersembunyi yang orang tak nampak Yang orang tak nampak ni macam mana Nak kena ikhlas juga Jadi kadang-kadang kalau di depan orang Sesuatu perbuatan nak tunjuk Nak pamerkan ha, Nak bagi orang tahu Kita sedang buat baik Melakukan Dengan melakukan sesuatu perbuatan nak bagi orang tahu ni nak tunjuk kadang-kadang riak apabila melakukan sesuatu kebaikan di halayak ramai tapi kalau dalam keadaan tersembunyi mari macam mana pula orang tak tengok dia mari dalam hati tengok orang tak nampak pun aku buat juga di belakang orang orang tak tahu pun aku buat aku buat juga ha dia mari berkata-kata dalam hati walaupun orang tak nampak tapi dia berasa berasa tu yang tak boleh eh? dia berasa apa yang dia buat tu elok baik ha dia sedang melakukan takarub ibadat kepada Allah Taala walaupun orang tak nampak tapi perasaan tu muncul jadi perasaan muncul ini muncul perasaan riak ini dia bukan semata-mata ataupun tertentu ibadat itu dia khalia ramai bahkan di dalam keadaan tersembunyi sekalipun yang orang tak nampak ha tu dia kata wal khufiyati Qalallahu ta'ala Dan firman Allah subhanahu wa ta'ala Wa ma umiru illa liya'budullaha Mukhlisina lahuddin hunafa'a Tidaklah mereka itu diperintahkan Illa liya'budullaha Melainkan untuk beribadah kepada Allah Dalam keadaan Bukan sahaja beribadah Mukhlisina lahuddin mengikhlaskan baginya semata-mata agama maknanya buat kerja agama kerja ibadat ni semata-mata kerana Allah lillahi ta'ala sebab itu <coughs> dalam ibadat-ibadat ni baik semayang akhirnya lillahi ta'ala puasa lillahi ta'ala wa'atimul hajja wal umrata lillah sempurnakan haji dan umrah kerana Allah sebab apa disebut perkataan lillah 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 ini supaya dapat mengawan hati seseorang ketika melakukan ibadat kepada Allah Ta'ala tak terpesong tak lari tidak menyeleweng tidak tersasar daripada maksud asal apa maksud asal? maksud asal kerana Allah kita buat ibadat ketika permulaan pertengahan dan penghujungnya semuanya lillahi ta'ala tak ada tujuan maksud Ha? ataupun alasan-alasan yang lain sebab-sebab yang lain wa qala ta'ala dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala lagi la yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum sekali-kali tidak mencapai akan Allah tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala daging-daging korban banyak mana pun daging korban itu besar mana sekalipun binatang yang ditumbangkan yang disembelih itu binatang yang besar menghasilkan daging yang banyak daging yang banyak tu tak sampai kepada Allah Wala <coughs> dimauha bila binatang besar ataupun binatang banyak dia banyak mengeluarkan darah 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 yang tumpah ke atas muka bumi ini pun tak sampai kepada Allah apa maksud? Daging besar mana pun. Memanglah ketika kita korban digalakkan. Afdahnya binatang yang paling besar. Yang paling kita sayang yang kita nak buat korban tu. Sebab Allah Ta'ala pun sebut dalam Quran kan. Lantana lalbirra lantana lalbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sekali-kali tidak mencapai kebaktian yang sebenar. Melainkan kamu infakkan, kamu nafkahkan. Sesuatu yang paling kamu sayang. Sebenarnya paling kita sayanglah binatang yang besar itu kita tumbangkan untuk kita korban. Dia tak sampai kepada Allah. sebab tu tak perlu kita nak berbangga riak binatang kita korban kita paling gemuk, paling besar. Surau kita, masjid kita, sekolah kita paling banyak kita tumbangkan 100 ekor kerbau besar-besar, 100 ekor unta. Oh, orang lain 5 ekor, 10 ekor, kita 100 ekor. Semua tu tak sampai kepada Allah. Allah Ta'ala tak heran pun yang banyak binatang korban yang ditumbangkan darah yang mengalir di atas muka bumi Allah Ta'ala tak heran pun tetapi apa yang Allah Ta'ala nilai hasil daripada pengorbanan itu tujuan kita korban itu untuk apa? lillahi ta'ala ha, tidak tidak akan menyat sampai kepada Allah ha, daging korban dan juga darah-darahnya walakin yanaluhu taqwa minkum tetapi yang sampai kepada Allah adalah taqwa Maknanya keikhlasan dalam hati ketika kita melaksanakan ibadah korban. Yang itulah yang dituntut. Itulah yang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Telah berkata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ma'nahu walakin yanaluhu niyatu. Walakin yanaluhu Maknanya yang, yang kata Sampai takwa itu sampai kepadanya akan niat maknanya niat-niat yang ada dalam hati niat apa kita berkorban untuk mendekatkan diri kepada Allah daging korban itu kita sumbangkan kita infakkan kepada golongan yang memerlukan ha, yang sampai tu niat kita tu sampai jadi untuk memastikan supaya niat itu sampai kepada Allah niat di situ dengan maksud takwa takwa itu sampai kepada Allah Taala mestilah dengan keikhlasan di dalam melakukan sesuatu ibadat. Akhbarana Syekhunal Al-Imam Al-Hafiz Abu Al-Baqai Khalid bin Yusuf Ibn Al-Hasan Ibn Sa'ad Ibn Ibn Al-Hasan Ibn Mufarrij Ibn Al-Bakar Al-Maqdisi An-Nabulusi Summa Dimash radhiyallahu an Akhbarana Abu Al-Yaman Al-Kindi Akhbarana Muhammad محمد بن عبد الباقي الأنصاري أخبرنا أبو محمد الحسن ابن علي الجوهري أخبرنا أبو الحسين محمد بن مظفر الحافظ أخبرنا أبو بكر محمد بن محمد ابن سليمان الواسطي حدثنا أبو نعيم عبيد بن هشام الحلبي حدثنا ابن مبارك أن يحيى عن يحيى بن سعيد هو الأنصاري عن محمد بن إبراهيم التيمي an ala qamata ibnu waqqas al-laitsi an umar ibn khattab radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam innamal a'malu binniyat hanya sahnya setiap amalan a'mal maknanya setiap amalan amalan dia datangkan dengan ma'rifah amalan amalan yang baik ukhrawi di atas tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala bin niat semua didasari dengan niat-niat yang ikhlas. Innama di sini dipanggil apa? Adatul hafsrin, Adatul has maknanya kepung. Semua amalan tanpa kecuali. Semua amalan tanpa kecuali mesti didasari, diasaskan dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa inna ma li kulli Maka setiap orang itu berdasarkan kepada apa yang dia niatkan. Semua orang buat ibadat, tapi ibadat itu Allah Taala bagi pahala yang berbeza berdasarkan kepada niat masing-masing. Semua semayang Jumaat ah tadi, semayang Isya. Diikuti semayang Tarawih, semayang Witir. Pahala berbeza bukan sama, walaupun bilangan rakyat sama. Semua orang sedekah dengan jumlah yang sama, kadar yang sama, pahala tak sama. Dia mengikut sejauh mana keikhlasan yang muncul, yang terbit di dalam hati seseorang. فَمَنْ كَانَتْ هِجَرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجَرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ Maka barang siapa yang hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya adalah kepada Allah dan Rasul. Hadis ini disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berlakunya peristiwa hijrah. yakni penghijrahan Rasulullah dan para sahabat ke Madinah Al Munawarah. Sebahagian sahabat berhijrah kerana Allah dan Rasul sebahagian yang lain di atas tujuan maksud niat yang lain apa maksud apa maksud niat yang lain ada yang nak berniaga nak buka peluang-peluang perniagaan di Madinah tempat baru ni ha, mungkin maknanya perniagaan lebih laris ada yang nak bercucuk tanam ha, mungkin tanah-tanah di Madinah ni subur sebahagian mereka kerana nak berkahwin dengan perempuan yang pergi hijrah ke Madinah Umunawarah dia duduk di Mekah kerana dia nak berkahwin dengan perempuan tu Dia pun turut pergi hijrah Tetapi bukan kerana Allah dan Rasul Ah, ha, Jadi dalam hadis ni kata apa Wa man kana hijratuhu li dunya ila dunya musyibuha. ah barang siapa yang hijrahnya untuk tujuan dunia yang nak diperolehinya, yang nak dicapai akannya, awi muraatin yang kuha. Ataupun perempuan yang ingin dikahwini akannya, Fahijratuhu ila ma hajara ilaih Fahijratuhu ila ma hajara ilaih Maka hijrah itu mengikut apa yang dia niatkan Walaupun Allah subhanahu wa ta'ala berjanji Di dalam banyak tempat dalam Al-Quran Dalam surah Al-Baqarah Dalam surah An-Nisa Dalam surah Ali Imran Di dalam surah Al-Anfal Di dalam surah Al-Hash tentang fadilat, tentang kelebihan, tentang ganjaran hijrah itu amat besar pahala di sisi Allah. Wa may yakhruj yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa Rasulihi. summa yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Sebelum tu Allah Taala kata wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wasa'a. Siapa-siapa yang berhijrah di jalan Allah Taala ni, dia mendapati bumi ini luas dan ganjaran yang besar dan berjirah siapa-siapa yang berhijrah kerana Allah sebelum sampai destinasinya dia sakit di pertengahan jalan dia, mati dia dapat pahala hijrah juga dan sebahagian daripada ayat Quran Allah Ta'ala kata orang yang terlibat di dalam hijrah ini wala'ika humul mu'minuna haqqa. mereka adalah sebenar-benar orang yang beriman Beriman sahaja tanpa melibatkan diri dalam peristiwa hijrah, tidak berhijrah, duduk di Mekah bukan ada alasan-alasan syara'i, Allah Taala kata bukan benar-benar beriman. Beriman-beriman juga tak betul-betul beriman. Sebab orang berhijrah ni terpaksa melalui beberapa kesulitan, kesusahan, penderitaan, terpaksa meninggalkan kampung halaman yang dikasihi, harta benda yang disayangi, kaum kerabat yang dicintai terpaksa ditinggalkan semata-mata nak menyahut seruan Allah dan seruan rasul. Ah oh, bukan senang. Ha tu yang ada pepatah Melayu kata apa? Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Kalau orang sekarang ni dipilih hujan apa? Hujan emas lah kan. Tapi nak ceritanya pepatah ataupun peribahasa ni nak ceritakan tanah tempat tumpah darah kita lebih dicintai walaupun susah nak dibandingkan tempat tanah air orang. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dia demam sakit bila sampai ke sana lantaran daripada kerinduan dari bumi bengkah tempat kelahiran kelahiran dia, tempat tumpah darah dia. Begitu juga pasal para sahabat yang lain. Rindu kepada Mekah. Ini bukan suatu perjuangan yang kecil. Suatu usaha tindakan yang kecil. Dia adalah merupakan satu perkara yang besar meninggalkan kampung halaman ini. Tapi sanggup dilakukan juga kerana apa? Kerana perintah Allah dan perintah Rasul. Ha, jadi, siapa-siapa yang bijrah mengikut apa yang dia niatkan. Hadha hadisun sahihun muttafaqun ala sihatihi. Ini adalah merupakan hadis yang sahih Imam Nawawi kata. Yang disepakati tentang kosohihannya. Semalam kita dah baca Imam Nawawi telah memberitahu di dalam mukadimahnya dan askar ni dia masuk hadis, -hadis yang sahih. Sedikit sangat kalau hadis yang dhaif, dia bagi tahu dia dia kemukakan hadis yang dhaif, dia tidak akan kemukakan melainkan dia bagi alasan sebab apa Dan bagi sebahagian ulama termasuk dalam mazhab kita Syafi'i boleh beramal dengan hadis yang dhaif di dalam fadailul a'man. Ha, sebab tu Imam Nawawi masukkan juga. <tuh> Tetapi hadis yang kita baca tadi sepakat ulama mengatakan tentang kesahihannya. Majma'u ala azami mawqi'ihi wa jalalatihi maknanya menunjukkan agungnya besarnya hadis ini. Di sudut agama Islam, wa huwa ahadul ahadith allati 'alayha madarul Islam. Hadis yang merupakan dasar Islam. Maknanya sesuatu amalan ni kena tengok niat dulu buat macam apa-apa kebaikan, banyak kebaikan. Kebaikan yang begitu banyak, yang begitu hebat. Tetapi kalau tidak didasari, diasaskan dengan, dengan niat yang ikhlas. Semua ibadat-ibadat amalan-amalan itu tidak dinilai oleh Allah. Tidak ada habuan. Tidak tidak ada upah. Tidak ada imbuhan. Ha? Tidak ada ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu SWT. Wa kana salaf wa kana salafu و التابعونهم من الخلف رحمه الله تعالى يستحبون استفتاح استفتاح المصنفات بهذا الحديث ulama-ulama salaf dulu salaf dulu dan juga ulama ulama khalaf bila mereka nak tulis sesuatu tulisan mereka akan kemukakan hadis ni mereka akan ketengahkan hadis ni sebab apa sebab takut lari ni nak tulis buku bila buku tu tertulis Mereka tulis berpuluh-puluh jilid Tengok Imam Nawawi majmuk Imam Nawawi dua puluh jilid lebih Ibn Hajar Al-Asqalani tulis buku Fathul Bari tiga belah Sebahagian cetakan tiga belah jilid Ada yang lima belah jilid Hawil Kabir dua puluh jilid lebih Ada yang sampai seratus jilid ada yang satu kitab yang saya tengok di Pakistan 100 jilid lebih berapa ratus Tiga kali Maknanya saya ni tiga kali diusung Ketinggian kitab tu Berapa ratus jilid saya tak ingat Kitab sirah Kitab sirah Cukup banyak perbahasan Luas perbincangannya Jadi bila tulis Mari tak perasaan Kalau orang baca kitab aku ni hebat eh sampai 20 jilid, 30 jilid, 100 jilid tapi dah di di tepih dengan hadis innamal a'malu bin niat tulis tu tujuan apa? lillahi ta'ala ataupun nak pujian orang bukan tulis tak tafsir, fiqah kita tasawuf tahu pun orang puji oh hebatnya, dalamnya, fahamnya bak tasawuf ni menyangkut sampai dalam dalam hati hebat betul perbahasan tasawuf. Kalau kalau kerana tujuan itu tak ada mana tulis kita. Sebab itu para ulama salaf diikuti oleh ulama-ulama khalaf, mana-mana buku yang mereka nak tulis mesti buat masuk hadis ni dulu supaya niat mereka tak lari. Lari niat tu satu masalah yang besar. Patutnya penulis penulis buku ataupun kitab ini memperoleh ganjaran yang besar di sisi Allah termasuk di dalam amal jariah dan termasuk di dalam janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza mata ibnu Adam inqata'a 'amaluhu illa min salatin sedaqatin jariyat da salah satunya adalah sedekah jariah dan satunya yang kedua wa salihin yad'u lahu wal ilmu yantafi'u bihi ilmu yang memberi manfaat dia tulis ni ilmu yang memberi manfaat selain daripada anak yang soleh sedekah jariah tulis buku ni ilmu yang memberi manfaat kalau ikhlas kalau tak ikhlas tak dapat apa ha, jadi para ulama ni sebelum menulis kitab membahaskan dengan berbagai-bagai perbahasan, mengemukakan dengan berbagai-bagai tajuk, mereka akan memulakan kitab mereka itu dengan hadis yang kita bacakan tadi. Wa rawayna 'anil imam, 'anil imami Abi Sa'id Abdurrahman Rahman Mahdi rahimahullahu taala man arada an yusannifa kitaban falyabda bi hadis. Imam Abi Sa'id Abdul Rahman Al-Mahdi kata, Wang siapa yang nak tulis apa-apa kitab Kalau kita buku lah kan Nak tulis apa-apa buku ha, Dia kata hendaklah dia mulakan dengan hadis ini Wa qala imam Abu Abu Salman Al-Khattabi Rahimahullah Kanal mutaqaddimuna Min min syuyukhina Yastahibuna taqdima Yastahibuna taqdima hadisil a'mal bin niyati Amama kulli syai'in yan sya'u wa yabda'u min umuriddin li di umumil hajati ilaihi fi jami'i anwa'iha ha, dia kata ulama-ulama yang terdahulu daripada guru-guru kami mereka mendahulukan hadis niat ini ha, daripada setiap sesuatu yang lain dan juga sesuatu pekerjaan yang berkaitan dengan agama mereka buat mereka tulis diasahkan dengan hadis innamal a'malu binniat sebab apa kita sebagaimana yang kita sebutkan tadi supaya tak lari. Sesuatu tindakan perbuatan tak lari daripada niat yang asal iaitu kerana Allah. Wa balaghana 'an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma annahu qala ma ar-rajulu 'ala qudrati 'ala qadri niyyatih. Seseorang itu diberi Ibn Abbas kata berdasarkan kepada niat dia. Sesuatu ganjaran yang dikurniakan kepada seseorang berdasarkan kepada niat Wa qala ghairuh telah berkata selain daripada Ibnu Abbas inna ma yu'tan nasu ala qadri niyatihim sesungguhnya manusia diberi dikurniakan dikurniakan diberi sesuatu pahala sesuatu ganjaran berdasarkan kepada niat mereka Wa rawayna ani sayyidil jalil abil Ali Al-Fudai ibni Iyab radhiyallahu anhu qala Tarkul amali li ajlin nas riya'un Fudai bin Iyad pula berkata tinggal ibadat kerana manusia itu dia panggil riak kalau aku duduk baca Quran banyak-banyak nanti orang kata aku ni baik sangat nanti riak pula dia nak baca Quran banyak nak berzikir banyak semayang banyak sedekah banyak-banyak nanti orang kata aku riak pula dah tu dia tak buat tinggal ibadat kerana orang itulah yang dia panggil riak tinggal ibadat kerana orang kerana manusia itulah yang dipanggil riak wal amal li ajli nasyirkun dan buat ibadat pula kerana manusia syirik buat ibadat kerana manusia syirik tinggal ibadat kerana manusia riak kita duk faham buat itu baru jadi riak tinggal kadang-kadang dia bagi riak kalau sekiranya kita tinggal itu kerana manusia sebaliknya kalau buat kerana manusia itu panggil syirik pula maksudnya kita buat kerana manusia kerana makhluk bukan kerana Allah bila buat mesti semata-mata lillah. Tidak ada sekutu bagi Allah. Tidak ada tujuan dan maksud-maksud yang lain daripada Allah. Ha, jadi kita duduk baca hadis-hadis macam ni, huraian para ulama nak mengikat sesuatu tindakan perbuatan kita jangan lari, jangan tergelincir. Ha, banyak kita ni tergelincir. Mungkin peringkat pertama kerana Allah di tengah penghujung dah ada tujuan-tujuan dan maksud-maksud yang lain. Jadi kita dalam bulan puasa ni kita nak muhasabah. Nak cek balik, ha? nak tengok balik amalan-amalan kita yang bubu yang kita dah buat lepas-lepas dan sedang kita buat dan akan datang yang kita akan buat supaya tidak tergelincir daripada tujuan dan maksud yang asal iaitu kerana Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Aqulu qawli hadha. wa warahmatullahi taala wabarakatuh.